Lorong seni baharu di tengah bandaraya Kuantan atau lebih dikenali sebagai Kuantan Street Art telah menarik kira-kira 50,000 pengunjung sejak dibuka secara rasmi pada 21 Februari lalu. Pengurus Jawatan Kuasa Pelancongan, Kebudayaan, Alam Sekitar, Perladangan dan Komoditi Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syaka Syamsuddin berkata, jumlah ini juga dijangka akan terus meningkat pada masa akan datang. Beliau berkata, kebanyakan orang ramai khususnya pelancong memilih Pahang sebagai destinasi pelancongan mereka sekaligus membuktikan bahawa negeri ini mempunyai banyak kelebihan dan tarikan menarik. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas melakukan lawatan ke Kuantan Street Art di Kuantan semalam. Turut hadir pengurus Jawatan Kuasa Perpaduan, Kebajikan Masyarakat, Pembangunan Wanita dan Keluarga Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Shahanizah Syamsuddin dan Setiausaha Majlis Bandaraya Kuantan Yang Hormat Datuk Hamizah Hamzah. Beliau berkata kawasan Kuantan Street Art ini juga boleh menjadi ikon pelancongan terbaharu di negeri ini dan pihaknya juga telah mengambil langkah memasang kamera litar tertutup di kawasan berkenaan. Beliau turut berharap orang ramai menghargai kesemua 36 lukisan jenis 3 dimensi ataupun 3D yang dihasilkan oleh 13 pelukis yang merupakan anak Pahang sendiri di laluan tersebut.